pada karet. Oh, mekak eh. Wah, oh, renangit ah. Mari ya kita. Hah? Betul. Kita ke Abdi Selana, kos. Pasal ni langgar cerita yang lain. Cerita nak ke jalan bawah tak salah, Wan. Ke jalan atas lah. Jalan atas ke apa? Bawah. Eh, langgar. Kita ni. Ni jalan atas, jalan atas, jalan atas. Pulang balik. Masuk sini, jalan atas. Cerita, arut turun. Buat turun, Mak. Masuk. Wah ni, masuk sini, masuk bawah sana. Okey. Okay, go, cerita. Wah, masuk sini, masuk sini. Sini. Okey. Tak, cerita. Wah nak ke masuk sana. Patah balik, patah balik. Ah, lagi, Wah. Pusing. Dah. Ha? Saya minat. Ha. Perut takin, Pak Perut takin ha. Assassin Beach Master. Ha? Assassin Beach Master ha? Eh. Ha. Wah, you play cheat awak ah. Kita campak depan tak boleh tau. Ha. Ini mesti kat line dia ada taruh ni color ni ada tahu berapa jauh. Tak ada awak. Bawa awak, cepat bawa awak. Maghrib pet timing ah. Diorang Wak Salim kena strike. Assassin Beachmaster Zero. Wah, ni pari gangster awak. Janji ya, Wak. Harimau.
Okey. Kita keluar. Kat track, kat track. Raya rekod line baru lah. Wak, berapa pun wak? 15 eh? 50 lah. 50 lah? Janji kena ha? Ghostan, ghostan, dalam ghostan. Ya, Wan kena. Besar ni. Alamak, Wak. Bintang.
Abu na. Abu. Kawan. Ini nak apa? Ha? Nak potong apa? Cash area ni sah.